Allahu Akbar, Allahu Akbar, أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا Dear Jemaah, we seek your kind cooperation. Please move forward as much as possible for your Tahiyatul Masjid and Qabliyah prayers and fill up the row in front of you to make more space for our brothers who are arriving later. And also, please keep silent during sermon. Thank you. Para Jemaah, kami pohon kerjasama tuan-tuan dan puan-puan sila penuhkan saf yang di hadapan
sebelum menunaikan solat qabliyah supaya dapat memberi ruang kepada saudara kita yang tiba lewat. Para jemaah harap dapat menghayati khutbah yang akan disampaikan nanti. Terima kasih. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن
inna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alan salat. حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الحمد لله رب العالمين الذي بعث محمدا بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله وسراجا منيرا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين Salatan wa salaman da'imaini mutalazimaini ila yaumiddin. Amma ba'd. Faya ibadallah, ittaqullah. Usi wa nafsi wa iyyakum bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, marilah bersama kita memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa ta'ala di atas setiap pemberiannya. Laksanakan segala perintahnya dan hindarilah segala larangannya. Semoga usaha-usaha yang kita kerjakan mencerminkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, kita sudah pun berada di suku akhir bulan Rejab. Ketibaan bulan Syakban dalam masa seminggu lagi memberikan peringatan betapa dekatnya kita bersama bulan Ramadan. Bulan yang seringkali dihubungkan bersama Al-Quran. Saudaraku, pernahkah terlintas di fikiran kita, bilakah kali terakhir kita meluangkan masa bersama Al-Quran? Dan beberapa kerap kita membaca ayat-ayat suci Al-Quran. Sebagai seorang mukmin, kita diwajibkan untuk beriman dengan Al-Quran. Ia merupakan wahyu ilahi yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk dijadikan petunjuk, pedoman dan pelajaran yang membentuk asas keimanan seorang mukmin. Oleh itu, ia merupakan tanggungjawab kita untuk melahirkan rasa cinta kepada Al-Quran. Membaca Al-Quran bukan sahaja merupakan suatu ibadah, tetapi ia juga dapat menjadi ubat dan penawar bagi orang-orang yang gelisah jiwanya. Sabda Rasulullah SAW yang bermaksud, tidak berkumpul sekumpulan manusia di dalam rumah Allah, mereka membaca Al-Quran dan mempelajarinya, kecuali akan diturunkan sakinah dan diselubungi dengan rahmah. Dan para malaikat akan mengelilingi mereka, dan Allah SWT akan menjemput mereka kepada para malaikat di langit. Hadis riwayat Imam Muslim. Begitulah keistimewaan Al-Quran, hinggakan apabila seseorang itu membacanya, tidak kira sama ada dia memahami maknanya ataupun tidak, ia tetap dikira sebagai suatu ibadah yang melahirkan ketenteraman di hati serta mendapat rahmah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Malah hati yang keras juga mampu menjadi lunak tatkala mendengar bacaan Al-Quran sebagaimana yang berlaku kepada Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Beliau yang pada mulanya terkenal dengan sifat bengis
telah dibukakan pintu hatinya untuk memeluk agama Islam setelah mendengar ayat-ayat dari surah Taha. Rasulullah SAW sendiri sering menitiskan air mata apabila menghayati bacaan Al-Quran yang dibacakan oleh sahabat Ibnu Mas'ud. Maka tidak hairanlah jika kita melihat bahawa Islam itu memberikan penghormatan tertinggi kepada Al-Quran, sehingga kita diingatkan untuk berdiam dan berhenti berkata apabila Al-Quran itu dibacakan. Allah telah berfirman di dalam surah Al-A'raf ayat 204, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, yang bermaksud, dan apabila dibacakan Al-Quran, maka dengarkanlah baik-baik dan perhatikanlah dengan tenang agar kamu mendapat rahmat. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, adalah penting untuk kita memahami bahawa tujuan Al-Quran diturunkan sebenarnya menjangkaui lebih daripada bacaan dan alunan merdu sang pembaca. Setiap bacaan harus disertakan dengan pemahaman dan penghayatan agar ia mengungkap pesanan-pesanan yang tersirat. Perhatikan firman Allah dalam surah Sad pada ayat ke-29 yang bermaksud, kitab Al-Quran yang kami turunkan kepadamu wahai Muhammad penuh barakah agar mereka menghayati ayat-ayatnya dan orang-orang yang berakal sihat mendapat pelajaran. Dari makna ayat yang saya bacakan tadi menjelaskan kepada kita bagaimana seorang mukmin itu memerhatikan hubungannya bersama Al-Quran. Apabila kita menerapkan penghayatan dan pemahaman yang jitu pada ayat-ayat Al-Quran, maka secara lumrahnya ia akan bertindak sebagai petunjuk dan bimbingan kepada umat manusia sejagat. Kita perlu melihat Al-Quran sebagai sebuah kitab yang dapat membangunkan diri, menyuburkan minda dan menjegarkan semula hati yang terpendam. Oleh itu, kita perlu menumpukan lebih banyak masa kita untuk menghayati penulisan-penulisan ulama berkaitan dengan penafsiran Al-Quran. Kerana apabila kita rajin dan kita tekun membaca, pastinya kita mampu menyingkap tabir rahsia kehidupan. Kita mampu memperluas wawasan fikiran dan kita mampu memperkukuhkan identiti kita sebagai orang Islam. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi yang wajar diberikan perhatian adalah kepentingan untuk memperolehi tafsiran yang bukan sahaja benar, akan tetapi tafsiran yang berjaya menghubungkan ayat-ayat suci Al-Quran dengan isu-isu masa kini dan moden. Sebagai contoh, pemahaman tentang konsep negara dan kewarganegaraan, hubungan silang agama dan sebagainya. Di zaman ini, terdapat pelbagai tafsiran yang tersebar luas melalui penulisan ataupun di laman internet. Ada yang tepat dan yang bermanfaat. Ada juga yang mengelirukan dan menyebabkan kesesatan. Tambahan dari ini, kegagalan untuk memahami ayat-ayat Al-Quran serta menghubungkait panduan Al-Quran dengan konteks secara keperluan masa kini telah mengakibatkan sebahagian individu untuk merasa bahawa dirinya tidak mampu untuk hidup dan menyumbang kepada kehidupan masyarakat zaman ini. Seolah-olah ayat-ayat suci Al-Quran berada di satu lembah dan dirinya, kehidupannya serta masyarakatnya berada di lembah yang lain. Walhal sedangkan Al-Quran itu Allah turunkan sebagai panduan buat umat manusia untuk setiap zaman dan setiap keadaan. Justru itu adalah penting bagi kita untuk memperolehi ilmu mengenai isu-isu ini daripada asatizah yang bertauliah, yang memahami nilai-nilai dan tujuan yang tersirat di sebalik setiap ayat dan juga hikmah di sebalik sastra dan gaya bahasanya. Melalui pendekatan sedemikian, akan ternyata jelas tafsiran yang hak dari yang batil. Dan tafsiran yang hak adalah tafsiran yang memacu manusia
yang mengajak manusia ke arah kebenaran, keadilan, rahmah, kasih sayang dan kemanusiaan. Seperti mana yang Allah telah berfirman dalam surah Al-Hajj pada ayat ke-54 yang bermaksud, dan juga supaya orang-orang yang memperoleh ilmu mengetahui bahawa ayat-ayat keterangan itu benar dari Tuhanmu, lalu mereka beriman kepadanya sehingga tunduk taatlah hati mereka yang mematuhinya. Dan sesungguhnya Allah sentiasa memimpin orang-orang yang beriman ke jalan yang lurus. Kita berdoa semoga Allah Subhanahu Wa Taala mengurniakan kita rasa cinta terhadap Al-Quran. Semoga hubungan kita bersama Al-Quran akan sentiasa berkekalan sepanjang hayat. Dan semoga ianya menjadi syafaat kepada diri kita di hari perhitungan kelak. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal musliman wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. اللهم صل وسلم وزد وعنم وتفضل وبارك وكرم بجلالك وكرامك على زين عبادك وأشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب الرسول الله أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه مصابه البرار أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى فيما أمر وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر ألا صلوا وسلموا على النبي المصطفى خير الأنام فقد أمر الله بذلك حيث قال في كتابه العزيز إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وعن بقية الصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين وأنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعلي بنا كلمة الإسلام وارفع بنا راية القرآن. اللهم إنا نسألك أن تفقهنا في ديننا وأن تعلمنا ما ينفعنا وأن تنفعنا بما علمتنا. اللهم افتح لنا فتحا مبينا واهدنا إلى صراطك صراطا مستقيما وانصرنا نصرا عزيزا وأتم علينا نعمتك وانشر علينا رحمتك وأنزل في قلوبنا سكينتك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Istawu sufufakum fa inna tasyata sufu min tamamis salah. Dear jemaah, please keep yourself close and straighten your rows. And please fill up the row in front of you to make space for our brothers who will be arriving later. Jemaah yang dirahmati Allah, rapatkan barisan dan luruskan saf. Penuhkan saf yang di hadapan supaya dapat memberi luang kepada saudara kita yang tiba lewat. Tarasu wa'tadiru wa khsha'u fi salatikum yarhamni wa yarhamkumullah. Allahu Akbar Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضال Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhrajal mar'a faj'alahu ghithaan ahwa سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. فهينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. إلهنا يا ربنا سبحان الله. سبحان الله وبحمده دائما أبدا. الحمد لله. الحمد لله على كل نعمة وفي كل حال. الله أكبر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا. سبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Dear Jamaah, let us surah Al-Fatihah and pray for the well-being, wellness and spiritual recovery to Farida Susan binti Adi Juwarsa, Syamir Zaman and family, Muhammad Abdullah, Nujim Ustaz Tadib Rishal, Hajjah Hafiz Abikum, Sari Gabikum, Pengenan Haji Osman, Pengenan Haji Serudin and family, Dayang Haji Zaitun, Bin Haji Muhammad Nur, Dayang Mas Rahana, Haji Syahri, Pengenan Haji Ali, Haji Serudin, Haji Burhan Husin Hasan, Haji Ahmad Mursidi, Abdul Rahman, Pian Datuk Abdul Rahman bin Abdul Karim, Maryam binti Ibrahim, Abdul Rahman Ibrahim, Samat bin Karullah, Habibah binti Husin, Masrani Mansuri, Nukhada Abdul Rahman, Surah Kamal Basha, and Suhaili bin Sabsudin, and Sultan Fuling Al-Marhum and Al-Marhumah, may Allah bless their soul and accept their good deeds, Haji Arab binti Abdullah, Haji Kusab Abdul Ghani, Haji Mazlam binti Haji Abdul Rahman, Haji Syed Sidi bin Syed Allah Idin, Haji Abdul Rahman bin Haji Muhammad, Haji Sarbudin bin Haji Jalil, Haji Nur Muhammad, Ruslan bin Ramlan bin Rais, Haji Abdul Samad Sukaimi, Haji Fatimah Haji Ali, Haji Usman Ishaq, Haji Wasilah Sukaimi, Haji Usman, Haji Hasna Haji Ali, Haji Hashim Haji Yahya, Haji Isa Haji Tain, Muhammad Luqman Sayuti, and Mina binti Dahlan, ala hazinia wa kunitin salihah, wa nas'alullah ijabah, Al-Fatiha. آمين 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 ربنا تقبل منا دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا الله يا رحمن يا رحيم إنك أنت التواب الرحيم واختم صالحات أعمالنا وآجالنا يا الله يا كريم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين الله منا ومنكم.